korang pernah belik tak stiker dekat tepi aircon rumah korang? Okey, kalau aircon jenis inverter, mesti pening sikit lah tengok nombor amps dengan watt dia. Ada 2-3 jenis nombor siap ada dalam kurungan lagi. Okey, mesti korang ingat nombor-nombor ni untuk geng-geng teknikal je kan, geng-geng aircon je kan. Okey, korang silap lah. Kalau korang salah faham nombor ni, sampai ke sudah lah, korang tak tahu aircon inverter korang tu sebenarnya tengah jimat elektrik ataupun tengah cekik duit korang senyap-senyap. Okey, hari ni saya nak kongsi satu alat rahsia ringkas yang setiap rumah saya rasa patut ada untuk cek benda ni. Okey, jom aku tunjuk dekat korang semua. Mesti korang pelik, okey, apa benda besi sepik yang saya pegang ni. Okey, ini nama dia Claymeter. Benda ni murah je, korang boleh beli online. Okey, tak kisahlah korang nak beli kat mana pun, tak sampai pun beberapa ringgit ya. Tapi fungsi dia sangat berbaloi untuk orang awam macam korang beli dekat rumah. Korang kena ada dekat rumah. Okey, tugas dia senang je. Kita sepik dekat wire aircon kat outdoor rumah korang tu, dia terus tunjuk berapa amps, okey, atau arus elektrik yang aircon tu tengah sejuk masa tu juga. Okey, alat inilah yang akan buktikan sama ada aircon korang tengah betul-betul jimat tenaga ataupun tidak. Okey, kita ikut nombor dekat stiker nameplate tadi. Jom aku nak tunjuk dekat korang macam mana nak sepik dekat wire. Okey, jom kita tengok stiker ni. Okey, dekat baris running current, okey, dia tulis 4.48 dan dalam kurungan ada 1.77 hingga 5.29 amp. Okey, sebab apa ada nombor besar dan nombor kecil? Okey, sebenarnya aircon inverter ni dia bijak. Okey, dia berubah-ubah kelajuan ikut suhu bilik korang sendiri. Okey, kat sini aku nak tunjuk dekat korang, aku dah sepik kita punya Claymeter, aku sepik dekat wire warna coklat ni. Okey, dia tunjuk live, dia tunjuk L. Okey, jom kita onkan kita punya Claymeter. Sekarang off. Okey, kita kena set, kita select dekat 40 tadi. Okey, sekarang dia tunjuk DC kan, korang kena tekan select untuk kita ambil AC. Okey. Okey, sekarang kita punya bacaan yang kita dapat dalam 2.12 M, 2.12A. So, kita tengok running current kita dalam kurungan 1.77 hingga 5.29A. Mana kata 2.12 reading yang kita dapat. Okey, 2.18, okey. Dia normal, dia akan, bila inverter dia akan naik turun. So, apa yang kita nak, dia kena dalam kurungan 1.77 hingga 5.29 M. 1.77 adalah M minima dan 5.29 adalah maksima punya M. So, kita punya reading dalam kolom tu, dalam range tu. Dalam range 1.77 dan 5.29. Kita dapat 2.69. Okay, sekarang ni inverter kita tengah bekerja sebab aircon aku dalam keadaan on. Okey, bila bilik dah sejuk, kompresor kita akan relax sedikit. Okey, masa ni seperti yang korang tengok, running M aku sekitar 2.73 ke 2.74. Okey, ni maintain lah, maintain. Maksudnya dia dah hampir dapat suhu yang kita set. Okey, suhu yang saya set. Okey, bila running M berkurang, so kita punya watt pun automatik akan berkurang. Okey, seperti mana korang tengok power input dalam kurungan 408. Bila turun sampai 408, korang dah masuk zon jimat duit. Okey, itulah yang kita nak sebenarnya bila korang pakai inverter ni. Yang kita nak adalah jimat duit. Okey, tapi sebenarnya ramai juga orang mengadu kat aku, "Bang, kenapa saya pakai inverter tapi bil elektrik saya still melambung?" Okey, sebab tu pentingnya ada Claymeter ni. Okey, kalau korang sepik kat outdoor waktu bilik dah lama on tapi bacaan M dia still tinggi, okey, melekat dekat nombor 5.29 M tu, tak turun-turun, maksudnya ada benda tak kena pada unit korang tu. Sama ada bilik korang ada bocor, angin boleh keluar masuk, korang set suhu melampau sejuk 16 darjah, atau sebenarnya aircon korang dah kotor gila sampai tersumbat. Okey, lagi satu, korang tengok dekat korang punya stiker nameplate tu, rated
running current 7.5 Okey, ini nombor bahaya sebenarnya. Ini adalah had ceiling maksimum untuk keselamatan korang punya unit aircon ni. Kalau korang sepit kilometer, tiba-tiba bacaan pergi sampai 7 lebih, dekat sangat dengan 75 tu, itu adalah petanda besar kompresor korang tengah overload, tengah kerja kuat, kurang gas, atau ada komponen elektrik korang yang dah nak jam sebelum dia tendang trip dekat korang punya DB dekat rumah tu. Okey, jadi lepas ni korang tak payah nak pening kepala, korang tengok nombor dekat stiker aircon tu lagi, dan tak salah pun kalau korang invest sikit duit beli 1 kilometer simpan kat rumah. Okey, korang boleh cek sendiri kesihatan barangan elektrik korang sebelum korang panggil technician datang rumah korang. Korang pula macam mana? Pernah belik tak stiker aircon rumah korang masing-masing? Okey, cuba korang komen kat bawah model apa yang korang pakai. Dan yang paling penting, korang jangan lupa like, subscribe channel Kuri Botak dan share video ni kepada kawan-kawan korang. Okey, kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye.